Okay, hai semua. Saya hari ini nak promo satu brand baru punya mesin iaitu jenama Koitong. So, model dia ada Jasper Fishing Reel. So, mesin ini dia semua ada 5 size, 2000, 3000, 4000, 5000 dan 6000. Kecil punya boleh fresh water, yang besar punya 5000 dan 6000 boleh main salt water. So, kita cuba tengok dia punya spek. Okay, Jasper ini dia key ratio dia banyak. Okay, 5.0. Okay, lepas tu ball bearing dia adalah 10 biji ball bearing. Okay, key ratio 5.0, lepas tu bearing ada 10 biji bearing. Harga dia pun kira rendah saja. Okay, boleh refer dengan reseller ataupun dekat website kami. So, dia punya aspek ada instant anti-reverse, lightweight graphite body and rotor, double anodized aluminium spool, strong and balanced thick aluminium build, thin compact gearbox, handle retriever ini left and hand extensible precision cut solid plus pinion gear. Maksudnya dia punya pakai pinion gear yang tembaga punya, oversize multi disc drag system for smooth performance. So kita cuba tengok mesin dia. Okay, ini adalah handle knob dia. So memang adalah screw in handle, so main salt water tiada masalah. Ini aluminium handle. Lepas tu bearing 10 biji, so masa pusing dia jadi sangat-sangat smooth. So mesin dia build up ada kasar punya. Lepas tu line capacity dia pun dalam, lebih dalam. Ini atas 4000, tapi dia line capacity